Hai, assalamualaikum semua. Ha, hari ni jadi pak kami nak balik di Kohera. Ha, hari ni nak balik di Kohera. Tak tahu kata nak naik kereta mana ni. Ha, mari kita pergi cari kereta lah. Kita cari kereta, kita nak turun nanti mau off otobis hak Dumiak lah. Ha, pergi kita pergi cari Hadura. Ha, kita sampai lah di Mahata kereta. Ha, kita nak naik kereta sini. Lepas tu kita nak turun mana, tak tahu lagi lah. Ha, nak sampai di Mahata kereta kosong kita hak kita, kita nak naik tu. Turun di Kohera. Ha, jom kita pergi. Ato boy syara. Namo. Matahari. Matahari. Enak. Enak. Aywa. Enak turun Arabia tu dikir. Maji. Yalla ana. Mutasyakir awi. Fadal. Alhamdulillah. Allah tani. Aywa tani. Aywa sawit. Ma sawak. Asda usda. Aywa. Aywa. Syukran. Taala, let's go. Assalamualaikum. Jadi alhamdulillah dah kita jumpa roh kereta, kita nak naik kereta sini. Aku tak tahu tu nak turun mana tadi dah, nak sampai Mahathir apa kali naik dah. Ah, kita klik ngaji seperti biasa di Kohera dah. Kita tengok tak kilometer tu. Ah, kena rasa kena tu. Oh, panas. Panas dah. Insya-Allah jumpa di Kohera. ماشي من 20 سنة 20 سنة ماشي هيجيب لك الدنيا kita nak naik kereta sini pula reh. Lepas tu kita nak turun Kohera. Roh Kohera. Roh Bausan Kohera. InsyaAllah. Ayah, ta'alah. Baca. Ah, tak kelam kita lagi reh. Ah, hari ni. Boleh sampai di otobis, kita turun, kita naik kereta di Roksubari tadi. Lepas tu kita turun pula sini ni, naik kereta pula sekali lagi. Nama gapo tak ingat dia yang ni, tu naik kereta sini. Kita nak turun di Mahata otobis, nak naik sini, turun ke Kohera insyaAllah, di Haras. Lalu ni kita sampai di Mahata Haras, kita nak naik di Haras ni lah. Lepas tu kita nak turun di Ramses, Kohera reh. Ha, kita beli tiket dua. Ha, berapa sah tiket? 65. Ha, tiket sah 65. Kalau naik otobis 65, kita dapat turunkan di Ramses dah. Ha, maka kita katuk klik sini dulu dah. Kita nanti tengok tagih gapo kita nak tengok tengah jalan dah. Kita katuk klik dulu. Dah, jangan lupa kita tik tam, jangan lupa like dan subscribe. Ha, kita akan jumpakan di Kohera. Ha, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.